Hey.
Thank you.
Ma, Akma. It's in the alley. Okay. Sepedanya jangan di tengah kayak gitu, Nak. Bawa sini sepedanya. Halo. Parkir sini. Oh. Kalau enggak mau pakai lagi. Dadah. Halo. Lidahnya jangan dimasuk.
Ini Nana. Udah. Thank you.
magma. Udah dah. Akma, dadah lah sini deh sini, dadah dadah. Main apa Akma? Main pasir. Oh iya. Pulang kita lagi? Belum. Enak main pasirnya? Enak. Bikin apa Akma tuh? Bikin ini. Bikin apa Akma tuh, Nak? Di mana kita, Nak? Di pantai. Ini pakai celana pendek ya, Nak ya? Cari yang pakai jilbab ya. Yang jilbabnya bagus ya. Ya, yang jilbabnya dalam gitu, nutup gitu ya, Nak ya. Dadah, Mommy, dadah, bilang dadah. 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 Lagi-lagi dadah. Ini mana boleh jadi? Thank you.
baik lah.
Have had happiness.
Lempar-lempar lah bang. Naik sini naik. Naik lah. Ayo lagi kakinya. Keluarin, keluarin. Tangan.